感性，这么有正能量，这么有爱心的年轻人，你们舍得放弃他吗？你们要好好的珍惜。妈妈都为南都市的魏家祥跟林天顺两个都大胜，传达给新村所有的新港的人民，我们自此华族以华治华。现在华人来欺负华人，我刚才经过看到共产党的行动室就在前面，他们已经策划好了，不会有这样冲动的举动。所以呢，看到这样子的我很感动，很少有这样感性的候选人，很少有这么爱心的爱护老前辈的年轻人，所以这个是永平人的福气，你们永平的风水好，要好好的珍惜，不要给外来的人破坏你们的好风水。OK， 我们不想讲太多了，Okay, bagi kawan-kawan, saya nak jelaskan sebab apa yang sedang berlaku di Yongping Street, Yongping telah berlaku kes satu. Okay, ada penyokong-penyokong pembangkang datang ke situ buat kacau dan cari pasal. Yang baru saya terima satu video, ada satu penyokong saya yang memakai baju Barisan Nasional umur 70 lebih telah ditolak jatuh dari di atas daripada pentas. Okey. Saya menekankan di sini, nak buli buli asu, jangan buli penyokong saya. Kalau dia nak buli buli saya, saya boleh tambah pendek, tapi jangan buli orang saya. Okay, 好，谢谢大家。系啊，各神助反对党，一票都唔好投俾个神，等个输咗拍咯。啱唔啱听大家？